guys, hari ni Ira nak review 5-in-1 Grill Pan. Ha, korang tengok ni, Ira masak breakfast 5 benda sekaligus je tau. Ira pakai minyak, tak ada lah banyak sangat, asal ada je. Kemangan ni dia cepat panas dan cepat masak. Kita boleh pakai dekat atas pelbagai jenis stove, macam gas, ceramik, elogen dan macam-macam lah. Now kita ambil pusing sikit. Of course lah kita dapat pemegang dan pan dia. Tapi untuk pemegang tu, korang kena screw sendiri tau. Dari look, memang dah cun gila. Yang berkualiti sangat, saiz dia pun sebenarnya besar. Pernah tak korang nak breakfast ataupun dinner macam-macam, last-last korang masak 1-2 jenis lauk je? Yelah, kita ni nak masak simple-simple je, tapi tak rajin lah kan, nak guna banyak periuk. Cuba korang bayangkan kalau family ada 3-4 orang, semua lain-lain cita rasa, ada yang nak ikan lah, ayam lah, udang, kan kena masak asin-asin tu. So, bagi Ira, pemanggang ni dah cukup menarik tau dan berguna sangat sebab dia boleh masak 5 dish dalam satu masa je tau. Eh, lagi satu, selain grill, goreng pun boleh tau. Yang penting, dia ni anti-lekat dan senang gila nak cuci. Untuk produk ni, Ira bagi thumbs up.